TV KPM Sabun di bilik mandi Sabun di bilik mandi Sabun Banyak benar sabun ni oh. Eh, dah mula ke? Hai, hey, Assalamualaikum Salam sejahtera Terima kasih kepada semua Yang sedang menonton Sukses SPM 2021 Dan saya Fizi Host anda pada hari ini Selama satu jam kita akan belajar bersama-sama. Apa khabar semua? Harapkan semuanya sihat dalam keadaan yang baik-baik. Yang paling penting kena jaga SOP wala di mana jua kita berada. Okey, di tangan saya sekarang ni ada sabun. Ha. -ha. Rasa galit pula tadi dah lama tak tengok sabun bentuk-bentuk dia macam ni kan. Ah ha, yang paling penting saya nak pesan kepada semua, ingat ha, -ha. nak ke mana-mana saja yang paling penting kita harus menjaga kebersihan kita kita kena basuh menggunakan sabun paling kurang menggunakan sabun ni 20 saat ke semuanya kawan-kawan. okey. Ini abang Fizi nak bagi satu persoalanlah kepada semua ni. Di depan abang Fizi ni kan ada sabun. Ada pelbagai jenis sabun di depan ni. Tahukah anda? Ha, dalam sabun ni mengandungi minyak sawit. Tapi minyak sawit yang mana ni? Minyak sawit yang baru ke atau minyak sawit yang lama. Itu persoalannya. Ha ha. Baik, kita akan tanya cikgu kita pada hari ini. Minyak sawit baru ke, minyak sawit lama dalam sabun eh? Eh, siapa cikgu kita pada hari ini? Jom saksikan profil guru pada hari ini. Selamat kembali menonton Sukses SPM 2021. Saya Fizy, host anda pada hari ini. Baiklah, ha, kalau tadi... Kita dah saksikan profil gurunya. Hari ini kita bersama dengan seorang guru yang sememangnya jauh daripada Tengganu. Kita datang kemari guys. Okey, iaitu guru cemerlang sains tambahan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah Kuala Terengganu Terengganu. Kita bersama dengan Cikgu Rosnizan Nizan bin Muhammad. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Terima Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah Cikgu. Cikgu, tadi ya, ya. saya meninggalkan satu persoalan kepada semua kawan-kawan ha. yang sedang menonton ni. Dalam sabun kita ni Cikgu Kan? Ya, ya. Kawan saya cakap lah Ada minyak Bukan kelapa cakap sawit cakap lah. Bukan saya cakap Kawan okay. saya cakap cikgu okay. Ada minyak kelapa sawit Tapi masalahnya cikgu Minyak kelapa sawit yang baru ke Minyak kelapa sawit yang lama cikgu Dua-dua boleh guna Dua-dua ha, boleh guna Kita guna yang baru pun boleh Aha. Kalau yang lama tu kita guna Kita namakan teknologi hijau Daripada oh. kita buang Jadi kita kitar semula uh -huh. Minyak sawit berkenaan Untuk uh, menya, apa, menghasilkan produk hasil-hasil yang baru lah Oh, ha, jadi kita cikgu kita tidaklah buang merata-rata hmm. dan boleh mencemarkan alam sekitarlah. Itulah dia. Ha. Ya, ha. So kita kitar semula. Kita semula jadikan ha, dia sabun cikgu ya. Ya, betul, betul. Aha, betul. ini bermakna dua-dua boleh guna cikgu. Ya. Apa kaitan uh, minyak sawit sabun dengan kita punya topik pada hari ini, cikgu? Topik kita hari ini adalah sebatian karbon uh -huh. dalam kehidupan. Sebatian karbon. Ha. So dalam tu kita akan ungkapai, rungkaikan sikit berkait dengan Minyak sawit di antara dua perbezaan. Minyak sawit biasa dengan minyak sawit terpakai. Uh -huh. Dan daripada minyak sawit terpakai itu boleh olah jadi produk apa. Ah. So ada beberapa produk yang itu kita akan bincangkan pada hari ini. Uh -huh. Dan seterusnya kita bincangkan dia punya kesan baik dan juga samburo kepada alam sekitarlah. Baik cikgu, terima kasih okay. kepada cikgu guru seni kita. Ha yeah. ah, rasanya hari ini memang satu topik yang sangat menarik untuk sama-sama kita pelajari dan juga mendalaminya hmm. dalam sukses SPM 2021. Ah, baik, hari ini kita bersama-sama dengan kawan-kawan saya ni cikgu. Okay. Ha ah, yang ada dekat Google Meet, kita hmm. nak berkenalan dengan kawan-kawan saya dekat SMK Tengku Bariah, Kuala Terengganu, Terengganu. Lambai sikit. Okey, kita nak berkenalan dengan Najihah. Najihah, sila kenalkan diri Najihah yang comel loteng kita ni. Oh Allah. Cerita sikit. Ha. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera kepada Abang Fizi dan Cikgu. Nama salam. saya Nur Najah Nadia. saya bersekolah di SMK Tekun Baria, Kuala Terengganu. Okey. Baik, baik, baik. Najiha memang comel. Okey, kita nak bersama-sama dengan Nur Natasha. Mana ada Tasha kita ni? Natasha, kenalkan diri. Yuk. Oh, ramai nak kenal ni. Saya kata. Oh salam sejahtera kepada cikgu dan Abah fizik, Saya Nur Natasha Shahira binti Muhammad Sabri dari SMK Tengku Baria Kuala Terengganu. Hmm, apa hobi awak? hobi saya membaca buku. Weh, bagus Sama dengan abang. Abang suka membaca buku. Sama Betul. macam awak. Baiklah. Yang seterusnya juga daripada SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu Terengganu. Oh, kita bersama-sama dengan Siti Nur Baaya. Assalamualaikum Baaya. Kenakan diri Bayah. Ba weh lah. Hmm, silakan. Salam sejahtera, nama saya Salam sejahtera, Abah, Abah Fizi dan Cikgu. Hmm, ya. Nama saya Siti Nubayah binti Abu Salam dari SMP Tengku Bariah. Hmm, apa hobi awak? Membaca buku. Membaca buku sama. Bagus. Membaca buku adalah amalan yang mulia itulah. Kita berkenalan dengan kawan-kawan dekat SMK Tugu Ini kita nak ah berkenalan dengan kawan-kawan kita nun jauh di Sarawak sana tu. Ah di SMK Lutong Miri Sarawak. Lambai sikit kawan-kawan. Okey, kita nak berkenalan dengan Muhammad Adam Hakimi. Adam, silakan kenalkan diri, Adam. Dam, Adam, Adam kena buka mic Dam. Ah jangan terbuka mic Dam. Silakan Dam. Oi, tu cikgu. <laughs> okey okey. Ah baru dengar suara awak Dam. Salam sejahtera pada abang Fizi dan cikgu. Nama saya Muhammad Adam Kimi Beatrice dari SMK Rutong Miri. Okey, awak punya hobi apa? Main bola sepak. Yes. Yeah. Kalau main bola sepak di posisi mana? Pertahanan, penyerang ataupun uh. simpanan? Pertahanan. Pertahanan. Baik. Itu dia pemain pertahanan daripada SMK Lutong Miri Sarawak yang selusi kita nak bersama-sama dengan Warid. Mana ada Warid? Warid, silakan Warid kenalkan diri. Warid yang memakai headphone yang ala-ala macam harimau tu. Silakan. Salam sejahtera Abang Fizi dan Cikgu. Nama saya Muhammad Warid bin Zamhari dari sekolah SMK Lutong Miri. Okey, hobi awak adakah sama seperti kawan-kawan yang lain bermain bola sepak? Uh, tidak, hobi saya lebih pada untuk mengangkat berat. Ha? Huh? Mengangkat berat. Oh, mengangkat berat. Ya ke mengorat, cikgu? <laughs> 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 Kalau mengorat abang pun sama. <laughs> Baik, yang selanjutnya kita tak bersama dengan Joshua. Joshua. Sila kenalkan diri Joshua. Selamat sejahtera kepada abang Fizi dan cikgu. Saya Joshua Omar, anak Nisau dari sekolah menengah kebangsaan Butong. Okey, apa hobi awak ni Joshua? melayari um, internet oh melayari internet. Oh. Baik, terima kasih kepada semua kawan-kawan yang sedang menonton uh, sukses SPM 2021. Uh, cikgu, seperti biasa yeah. cikgu di hadapan saya ni saya ada uh, iaitu gel pembasmi kuman. Ayuh sama-sama kita gunakan cikgu. Okey. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, okay. ha uh, yang paling penting sekali SOP kena jagalah kawan-kawan. Ah -kawan. uh, abang tak naklah kawan-kawan abang ni ada yang dijangkiti oleh Uh, wabak yang paling berbahaya sekarang ini iaitu COVID-19. Ya? Baiklah, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini untuk sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, selamat kembali menonton Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM dan saya Fizi, host anda bersama-sama dengan kita pada hari ini iaitu guru cemerlang sains tambahan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah, Kuala Terengganu, Cikgu Rosnizan kita ya. yang akan berbincang tentang sebatian karbon dalam kehidupan kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita memulakan pembelajaran Cikgu Uh, izinkan saya bertanya dengan kawan-kawan saya cikgu okay, uh, boleh tentang izin. pandangan tanya mereka masalah. tentang topik kita pada hari ini. Saya nak tanya okay. pandangan daripada Nur Najihah kita ni. Uh, apa pandangan awak tentang uh, topik uh, sebatian karbon dalam kehidupan ni? Silakan Najihah hot Chome. Ha, uh, apa pandangan awak? Tentang mata pelajaran ini walaupun saya tidak pernah uh, melihat secara dekat dan memegang buah kelapa sawit uh -huh. tetapi setelah belajar tajuk sebatian karbon dalam kehidupan Uh, saya dapat mengetahui dengan jelas bagaimana minyak sawit diperoleh melalui buah kelapa sawit. Hmm. Uh, saya juga dapat mempelajari ciri-ciri yang terdapat pada minyak sawit tersebut. Ah, cantik itu dah cikgu. Baik, yang seterusnya kita nak tanya Joshua. Joshua, apa pandangan awak apa komen awak tentang mata pelajaran hari ini? Joshua, silakan Joshua. Um, pada pandangan saya dalam mata pelajaran ini, um, saya belajar tentang kelebihan sawit uh -huh. um sekir yang sekiranya yang kita contohnya dalam penghasilan biodiesel dan glasrol. Uh -huh. Saya juga dapat mempelajari kegunaan glasrol dalam bidang-bidang tertentu. Ha itu dia komen uh -huh. daripada Joshua, Joshua. yang seterusnya Muhammad Adam Hakimi. Adam apa komen awak Adam? Apa pandangan awak tentang sebatian karbon dalam kehidupan kita? Uh -huh. Okey dah. Buka mic dulu. Mau bercakap Sebelum nam. ini saya hanya tahu kegunaan sabun. Eh. Okey dah, silakan. Sebelum ini saya hanya tahu kegunaan sabun adalah untuk membersihkan kotoran tanpa mengetahui bahan yang digunakan dalam pembuatannya. Setelah mempelajari tajuk ini, maka pengetahuan yang luas telah saya perolehi tentang bagaimana sabun dihasilkan menggunakan minyak sawit atau minyak sawit terpakai. Okey, itu dia komen yang sangat mantap daripada kawan-kawan kita terima kasih kepada Najihah, Joshua dan juga Adam atas pandangan pada hari ini. Jom cikgu kita mulakan okay. kita punya kelas pada hari ini. Okey, boleh fizik. Silakan cikgu Nizam. Uh, okey, so hari ini tajuk kita adalah sebatang karbon dalam kehidupanlah. Uh -huh. Cuma kita fokus hari ini kepada minyak kelapa sawit. Baik, uh, okey. Cuma uh, kita tak sentuh yang lebih mendalam yang lainlah. Sebenarnya uh -huh. tajuk ni hanya fokus kepada minyak sawit sama ada minyak sawit yang biasa ataupun yang terpakai. terpakai. Okey. So kita bagi pengenalan dulu perbezaannya antara dua minyak sawit hmm. di mana kita tengok ciri-ciri dia. Okey, ciri-ciri yang pertama bagi minyak sawit iaitu nisbah dia di mana lemak tepu dan juga lemak tidak tepu dia sebahagian separuh-separuh. 50-50 -separuh, oh, je. 50, je. 50 ya, 50-50. Hmm. Okey, dan dia tahan terhadap pemanasan dan pengoksidaan. Sebab itulah dia sesuai untuk uh, eh masaklah kita guna dia untuk menggoreng dan sebagainya. Okey yeah. kalau dia tak tahan kepada ni dia hanya boleh guna untuk masak sayur-sayur biasa je. Oh. Okey berbanding ni kalau kita tengok di sini uh -huh. harga dia kompetitif maksudnya lebih murah berbanding dengan minyak sayuran lain. Dan juga yang utamanya adalah yang ni. Okey biasa kita kalau makan minyak ni biasa kolesterol lah. Betul. Okey ya? maka minyak sawit ni dia merendahkan aras kolesterol kita panggil LDL ni di mana low density lipoprotein dan hmm. juga dia meningkatkan aras kolesterol high density lipoprotein. Oh. Okey dan dia kaya dengan yang nilah. Okey vitamin A dan juga vitamin E antioksida. Antioksida ni a uh, kaitan dengan apa? penuaan. Hmm. Tapi jangan ingat okey uh, nak mudanya kena telan dia minyak sawit. Taklah. <laughs> <okay> <laughs> Maksudnya dia punya tu uh, vitamin E dalam minyak sawit berkenaan. Hmm. Okey dan Lalu berbeza juga. dengan minyak sawit yang terpakai, mana yang kita telah guna beberapa kali untuk masakan tu, uh -huh. maka warna dia lebih gelap. So fizy boleh tengoklah di hadapan oh, okay. meja ni. Ah, ah, dari hey segi pemerhatian yang pertama, kita uh -huh. tengok dari segi warna. Memang lebih gelap tu. Ah, Okey, lebih gelap uh -huh. dan satu lagi tu kalau okay. kita buat dia punya pemerhatiannya, uh, minyak sawit terpakai lebih gelap berbanding dengan minyak sawit so, Ini ada yang dua baru perbandingan akan okay. kandungan asid lemak bebas dia baik dan yuk. juga dia mudah teroksida sebab uh -huh. dia dah mengalami proses pengoksidaan sebabnya disebabkan oleh uh, menggoreng. kita panas, uh -huh. menggoreng beberapa kali maka dia mudah teroksida berbanding dengan minyak sapi biasalah baik dan yuk. tidak boleh ditapis semula perkataan ditapis semula dengan dikitar semula berlainan oh, okey dikitar semula kita guna kita buat produk yang baru uh -huh. kalau ditapis semula ni tak boleh lah sebabnya tidak akan memberi Uh, dia punya ciri yang sama seperti yang sebelum ni. Okey. Faham okay. je. Okay. Sebab dia dijadikan semua makanan tak bolehlah. Mm -hmm. Okey. Tetapi bila kita, kita kita semula kita boleh jadikan contohnya sabun tadi lah mm -hmm. okey untuk uh, menanggalkan kotoran. Yeah, okey bukan go. untuk dimakan. Walaupun ha. dalam tu dia ada minyak sawit. Bahaya okay. kalau makan okay. sabun ha, ya betul. Mm, berbuih muluk kan. Okey <laughs> sebenarnya yang ni <laughs> Okey faktor yang mempengaruhi kerosakan minyak sawit. Mhm. Mm okey so ada tiga faktor. Baik. Tiga faktor Fizi nak jawab boleh, Fizi nak oh. bagi rakan-rakan Fizi menjawab pun boleh. Saya jawab dulu mula-mula cikgu. -mula, ha, Okey, boleh tak ada masalah. Saya rasa faktor yang mempengaruhi ha. kerosakan minyak sawit ni cikgu. Yang pertama adalah uh, Yang pertamanya adalah hmm. uh, pemanasan minyak ha, sawit okay. pada suhu yang uh, terlampau tinggi cikgu. Ha, ha, okay. ha, dan penggunaannya Uh, untuk menggoreng berkali-kali uh. maka uh, itu akan mempengaruhi kerosakan minyak sawit juga. Okey betul fizik. Ah yeah. uh, yang tu kita panggilkan pengoksidaan. Pengoksidaan, pengoksidaan dia punya faktor uh -huh. dan penerangannya adalah pemanasan minyak sawit tadi pada uh -huh. suhu yang tinggi. Suhu tinggi ni bermaksud kita guna api yang kuat. Uh -huh. okay. kalau kita nak uh, tu kita guna api yang perlahan tu maka uh -huh. pembakaran dia tu tidak itulah pemanasan dia tak terlalu uh, tinggi uh -huh. dan dia kerosakan dia tu mungkin slow sikitlah. Hmm. lapahan sikit berbanding dengan kita guna api yang kuat. Okey, dua lagi. Ha, ni siapa pilih? nak jawab ni? Ha, rakan-rakan yang lain. Ha, siapa nak jawab angkat tangan kawan-kawan. Okey, Najihah, kita mulakan dengan Najihah. Apa faktor yang mempengaruhi? Kerusi yang kedua, jawab Najihah. Silakan Sawit. Okey, silakan Sawit pula, so, silakan Najihah. Um, di mana wap air yang hadir akan menyebabkan proses hidrolisis berlaku? Okey, oh. yang kedua hidrolisis. Hidrolisis disebabkan juga. oleh uap air. Mhm. Uh -huh. Wap air ini bermaksud kalau kita menggoreng kandungan air dalam makanan kita tu. Uh -huh. dia akan juga mempengaruhi kerosakan minyak. Uh -huh. Okey, yang ketiga, yang ketiga siapa nak jawab? Silakan tangan kawan-kawan, siapa yang nak kongsi? Siapa dia? Okey, baik. Ah ha, Warid. Silakan okay, Warid. Faktor yang ketiga uh, faktor yang ketiga ialah pempolimeran berlaku apabila terdapat mangkin yang sesuai seperti logam atau mineral suhu tindak balas yang sesuai dan tempoh masa yang mencukupi. Okey, oh, okay. proses faktonya adalah pempolimeran. Pempolimeran okay. ni apa cikgu? Pempolimeran tu maksudnya kita jadikan minyak sawit tu kepada bahan yang lain disebabkan oh, okay. oleh kita tambah mangkin, uh -huh. okey menggunakan logamlah. Ah logam atau mineral ataupun suhu tindak balas yang sesuai dan juga tempoh masa dia. Okey contohnya proses daripada minyak sawit ni yang sebenarnya daripada minyak sawit yang asal uh -huh. dia boleh buat beberapa uh, produk. Uh -huh. Okey contohnya yang pertama tadi sabun, Betul. yang kedua uh, majerin. Majerin pun, minyak ya, sawit pun ya? daripada minyak sawit tapi melalui proses uh, kita namakan proses uh, dia punya tu uh, kalau dalam bahasa Inggeris dipanggil hydrogenation penghidrogenan. Hmm. Okey yang tu dia punya proseser sebab tu kalau kita panaskan majrin dia akan jadi minyak balik. Oh, faham cikgu. Uh, tapi dia dah dia dah melalui beberapa proseslah untuk penghasilan majrin berkenaan. Hmm. Okey. So selepas tu okey, yang ni biodiesel dan juga gliserol. Hmm. Okey, ni maksudnya biodiesel dan gliserol ni adalah proses uh, yang yang di <tuh> terhasil daripada minyak sawit terpakai. Mm -hmm. Okey, iaitu yang ni contohlah logi rintis a uh, biodiesel sawit Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB mm -hmm. dan proses yang dinamakan tiga ni penting. Sebab mm -hmm. tu saya bagi poin-poin satu di mana proses dinamakan transesterifikasi. Mm -hmm. Okey, uh, a yang digunakan ada dua lah. Okey, contohnya kalium hidroksida KOH mm -hmm. dan juga natrium hidroksida NaOH. Ini bahan kimia lah. dan dia punya Kemudian uh, ni bahan kimia yang satu lagi itu adalah digunakan metanol dan juga etanol. So tiga ni murid-murid uh, kena tahu, uh -huh. Okey, Proses dia apa dan bahan yang digunakan, Okey, Bahan tambah kepada minyak sawit terpakai tadi uh -huh. untuk memastikan biodiesel dan juga gliserol. Suffisit so, tahulah biodiesel ini guna untuk apa? Untuk kenderaan, okey, Minyak kenderaan dan gliserol tadi yang mana ada murid kita beritahu. tahu? glisrol dalam bidang-bidang tertentu. Baik cikgu. Okey, so kita tengoklah. Okey, dia langkah-langkah dia lah. Okey, secara ringkas ni yang pertama tu bagaimana iaitu tuang etanol ke dalam bika, uh -huh. yang kedua larutkan natrium hidroksida dalam etanol, yang ketiga panaskan minyak tadi dan ditambah kepada uh, campuran tadi lah. Okey, dan langkah yang keempat dia goncangkan campuran dan dibiarkan. Kenapa dibiarkan? Uh -huh. Supaya gliserol Ah uh, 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 betul lah gliserol dan juga biodiesel itu dia akan terpisah Di mana uh, biodiesel dan gliserol uh, yang terhasil ini biodiesel bahagian atas dia terapung dan uh -huh. gliserol bahagian bawah. bawah. So kalau kita nak gliserol kita keluarkan dia melalui bahagian bawah lah. So kita tinggalkan bio biodiesel. So biodiesel ni dia punya uh, kelebihan dia. Okey kelebihan dia berbanding dengan diesel. Okey diesel tu datang daripada uh, petroleum lah. Uh -huh. Okey. Maka bayu di sini datang daripada ni, minyak minyak sawit. Baik juga. Faham. Okey, seterusnya mm -hmm. kelebihan biodiesel. Salah satu, satu saya dah beritahu tadi lah. Mm -hmm. Kelebihan dia apa. Dan ada tiga lagi kelebihan yang lain tu. Mm -hmm. Okey, satu, dua, tiga. Ada agak-agak. Ha. Kita boleh tanya anak murid kita lah. Ada kawan-kawan okay. yang nak jawab ke antara tiga kelebihan mm, penghasilan kelebihan biodiesel. biodiesel? ada. Siapa nak angkat? Angkat tangan. Siapa jawab? Come on. Okey siapa-siapa pun boleh. Okey Najihah. Ha Najihah ni memang sangat aktif. Silakan Najihah. Apakah uh, antara kelebihan? Itu, kelebihan dia adalah mengelakkan gangguan sistem perparitan. Uh -huh. okay. uh, sumber bahan api alternatif dan uh, dia dapat mengurangkan pencemaran udara. Ha macam mana oh, cikgu jawapan Najihah okay. cikgu? Yang pertama dia kata sumber perparitan. Hmm. Maksud dia tu kalau kita buang minyak sawit pakai contohnya selepas menggoreng kita buang di belakang longkang. Hmm. Maka boleh menyebabkan longkang tersumbat. Betul so iu. kita guna dia untuk hasilkan biodiesel so kita boleh elakkan sistem perparitan mm -hmm. kita daripada tersumbatlah. Okey, kalau sistem perparitan tersumbat mm -hmm. dan akibatnya tu boleh menyebabkan banjir. Ah, banjir. Ha, banjir kilat. Mm -hmm. Okey, yang kedua tadi adalah sumber bahan api alternatif. alternatif. Okey, mm. selain daripada kita guna yang petroleum itulah. Okey, dan juga yang ketiga, ah yang ni biasalah mengurangkan pencemaran udara. Udara. Okay, sebab apa mengurangkan pencemaran udara. Allahu fiizilah. Mm -hmm. Sebab dia bila perkataan bio ni dia lebih kepada mesra alam kita panggil. Mm -hmm. Okay, So dia mengurangkan mengurangkan ada pencemaran udara tu tapi tidak sehebat pencemaran udara kalau kita gunakan ah mm -hmm. uh, lah sebabnya uh, karbon monoksida yang dikeluarkan semasa proses pembakaran mm -hmm. uh, lori ke apa ke yang tu. yang uh, menyebabkan pencemaran lah mm -hmm. uh, Okay, seterusnya ah uh, yang ni glisra Oh, oke okay. ada enam enam bidang mm -hmm. iaitu yang pertama kosmetik pemakanan farmasiutika, penjagaan rambut ejen pencuci dan agri kultur Kultu. dan satu-satu ni kalau kita nak uh, jelaskan secara detail nanti kita tengok pada soalan. Mhm. Mm Okey kalau tak nanti kalau soalan nanti dah dapat jawapan sini so kita tengok yang ni semua ada dalam kuet tak ada masalah. Okey kalau kita tengok bidang-bidang tertentu ni contoh kalau kita tengok kosmetik agak-agak mm -hmm. kosmetik tu kalau busy contohnya menggunakan apa ni uh, pencuci muka baik cikgu okey so daripada nilah oh ada bahan mentah dia glycerol ni datang daripada minyak sawit tu uh -huh. dia akan pisahkan dia punya kandungan-kandungan di dalam tu uh -huh, uh -huh. okey so dapat nilah yang enam ni so ada apa, -apa fizi nak tanya ke apa ke oh macam pharmaceutical ni cikgu uh, adakah ubat-ubatan kita ni ada uh -huh. mengandungi minyak sawit cikgu Ya, ada. Tapi nanti kita tengok detail nanti pada soalan itu. Haa, baik. Oh, boleh? So, kita Silakan, hold cikgu. dulu sekejap soalan hmm. berikut itu. Nanti kita tengok secara cerita uh, apa dalam farmasiutika ni apa hmm. bahan yang dapat dihasilkan daripada Glee, Glee Ada apa-apa yang -apa nak tanya? Selain Takkan ini saya faham, cikgu. Okey, insyaAllah. Kawan-kawan faham tak? Okey. Okey, kalau faham, angguk sikit. Ah okey, ramai yang faham. Okey, dan akhir sekali lah kita tengok penggunaan mm. teknologi hijau. Apa yang dimasukkan dengan teknologi dalam pengurusan minyak sawit terpakai. So sekarang ni kita tengok banyak apa ni bahan-bahan yang terbuang tu jadi kita nak guna balik, kita kutar mm -hmm. semula. Yang tu dinamakan teknologi hijau. Teknologi hijau bermaksud kita tidak mahu dia kita mende barang-barang tersebut merosakkan alam sekitar kita lah. Kita nak jaga tu semua. So kesan positif daripada apa yang kita buat tadi lah. Mm -hmm. Okey, apa yang kita belajar tadi kesan positif penghasilan biodiesel dan juga gliserol tadi maka dapat mengelakkan sistem peparitan, peparitan daripada tersumbat, mm -hmm. mengurangkan pencemaran air. Okey, pencemaran air kita tahulah kalau kita buang dalam longkang automatik mm -hmm. uh, daripada pengaliran longkang tu mesti pergi ke sungai mm -hmm. ataupun yang uh, apa ni kawasan-kawasan uh, yang ada airlah. Mm -hmm. Okey. Lepas itu mengurangkan penggunaan bahan kimia dalam penghasilan sabun uh -huh. dan juga meningkatkan kesedaran bahawa minyak masak boleh dikitar semula. semula. Itu dia di antara kesakasan okay. yang positif sekiranya kita menggunakan biodiesel ini. Baiklah, kejap lagi kita akan ke contoh-contoh soalan dalam sebatian karbon dalam kehidupan dalam mata pelajaran sains tambahan. Kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini untuk sukses SPM 2021. Detektif TV KPM Didik TV KPM Ya, selamat kembali menonton Sukses SPM 2021 dan saya Fizi, host anda pada hari ini. Hari ini kita belajar tentang sains tambahan, sebatian karbon dalam kehidupan bersama dengan guru cemerlang sains tambahan kita. Iaitu Encik Rosnizan B. Muhammad. Kalau tadi kita uh, dah belajar, kita imbas uh, kembali. Kita dah belajar tentang kelebihan penghasilan biodiesel, uh, kegunaan uh, gliserol dan juga kesan-kesan positif uh, terhadap penggunaan teknologi hijau dalam pengurusan minyak sawit terpakai. Baik Cikgu, kita terus okay, ke Fizik. contoh soalan kita pada hari ini Cikgu. Okay, boleh Fizy. Uh -huh. uh, kita mulakan dengan soalan objektif yang Cikgu. paling rendah kita pergi terus kepada Fahri Tinggi. Okey, boleh Fizi? Silakan okay, ikut. Soalan yang pertama. Uh -huh. Okey, kita minta bantuan murid lah. Okey, okay. siapa okay. nak jawab soalan pertama ni? Boleh baca soalan ah. dan bagi jawapan yang sesuai lah. Okey. Soalannya antara yang berikut, yang manakah merupakan ciri minyak sawit uh -huh. terpakai? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey, ada ke? Silakan kawan-kawan. Okey, soalan nombor satu, siapa nak jawab? Okey. Kita mulakan dengan Joshua. Joshua yang angkat tangan dulu Joshua. Silakan Joshua. Antara yang berikut yang manakah merupakan ciri menyasut terpakai? C. Kandungan asid lemah. Asid lemah lebih tinggi. Ah, kalau asid lemah tu lemah betul ni. Eh? Okey. Okey cikgu. Dia Macam nampus. mana dengan jawapan Joshua cikgu? Dia nervous nak bagi jawapan tu fizik. Okey, antara berikut yang ni kita tengok dia punya ni ciri minyak sawit. Sawi. Ha, terpakai. Hmm. Jangan Jangan tersilap minyak sawit yang biasanya minyak sawit biasa tu dia hanya titik ciri minyak sawit saja mm -hmm. bila terpakai tu so yang pertama kita tengok kalau warna cerah tu bukanlah. betul okey sebab dia warna gelap mm -hmm. okey yang kedua perlu ditapis terlebih dahulu sebab tadi kita dah beritahu tak perlu ditapis hanya dia didik kita semula. semula yang ketiga kandungan asid lemak Kedua-duanya ada asid lemak tetapi mm -hmm. untuk yang terpakai dia lebih tinggi tinggi okey kandungan sebatian teroksida lebih rendah okey ada dua beza sini Okey yang tadi kita beritahu tadi uh, benda ni dia mudah teroksida sebab mm -hmm. dia mengandungi kandungan yang lebih tinggilah. Mm -hmm. Ah so jawapan dia adalah C. Betul lah. Ye, okay. itu dia. Tepuk tangan kawan-kawan. Ye. Okey seterusnya kita pergi pada soalan nombor 2. Nombor 2. Okey okay, yang lain. Siapa Cuma. nak jawab soalan yang kedua ni? Ha, okay, sila angkat tangan kawan-kawan. Mengapakah minyak sawit terpakai perlu diproses semula? Ha, kenapa? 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 Okey. Saya nak Tasha yang jawab soalan ni Tasha. Ha, silakan Tasha. Soalan dua. Hmm. Mengapakah minyak sawit kerpah kat perlu diproses semula? Jawapannya A. Mengelakkan penerokaan kawasan hutan baru untuk penanaman pokok kelapa sawit. Ha, macam mana cikgu dengan jawapan daripada Tasha kita cikgu? Kita tengok jawapan ni macam tak ada dalam nota kita tadi kan. Ya? Hmm. -hmm. Okey, so kita tengok yang pertama, eh. mengelakkan penerokaan kawasan hutan baru untuk penanaman pokok kelapa sawit yang kedua menjimatkan penggunaan minyak sawit yang baru diproses uh -huh. yang ketiga menggalakkan penggunaan bahan afifose so kalau kita tengok yang di sini menggalakkan penggunaan bahan fosil dah jadi salah jawapannya Betul. so kita potong dulu yang salah yang dua tu kita tinggalkan dulu uh -huh. okey menghasilkan produk yang terhad okey uh -huh. produk yang terhad biasanya produk dia banyaklah ha, so uh -huh. yang ni pun tidak memberi jawapanlah okey antara dua a atau b Okey murid kita bagi jawapan tadi adalah A A, A bermaksud uh, Mengelakkan penerokaan Maksudnya penerokaan Kalau uh, minyak sawit Dia dah habis Maka kita perlu tanam dia balik Kadang-kadang mm -hmm. dia ada jangka hayat pokok dia tu mm -hmm. So kalau kita kita semula uh, Yang dah digunakan minyak sawit Maka kita boleh elakkan yang ni lah uh, So jawapan dia betul lah A Ya Maksudnya itu dia Kepok sikit kawan-kawan Sokongan pusing, sikit untuk kawan kita pusing, ni Pusing-pusing ha. untuk Apa ni Pusing-pusing untuk Tengok satu-satu penjelasan hmm. dia tu, kita perlu tengok. Takut kita tersilap, pilihlah. Hmm. Okey, selanjutnya tu pergi nombor tiga, Fizy. Baik. Okey, yang ni mungkin mudah sikit kot. ha Atau Fizy nak jawab, cikgu. tak ada masalah. Uh -huh. Uh -huh. Apakah nama proses untuk penghasilan biodiesel, yeah. cikgu? Penghasilan biodiesel. Uh -huh. Proses dia. Saya jawab, cikgu? Boleh je, tak ada masalah. Saya rasa, cikgu, macam uh, A tu, saya rasa macam betul, cikgu. A eh, betul. Ha. Transesterifikasi, cikgu. ha Transesterifikasi Betul mm -hmm. Nampak takut nanti fizik silap sebut nanti kan Jadi masalah nanti ah, jadi... Okey yang kedua <laughs> adalah penitritan Okey penitritan kita tahulah Penitritan tu daripada asid kepada alkali Kita mm -hmm. buat proses penitrilan hidrolisis tak dia ada Dia punya faktor dia kan Hydrolysis Baik. Dan satu lagi adalah pempolimeran juga faktor dia Okey, hmm. so jawapan dia betul lah Fizi. Ha, itu dia. Tepukan untuk diri sendiri. <laughs> okay. Baik, cikgu. Tak ada Fizi. Dan seterusnya, soalan nombor empat. Okey, mm -hmm. kita minta murid kita lah. Okey, okay, boleh Fizi? Fizi boleh pilih 4. siapa? Saya Fizi berminat untuk bagi jawapan. Saya nak memilih Adam, mm -hmm. cikgu Adam. Ha, okay, Adam. Adam. Soalan nombor empat, Adam. Tersenyum senyum je Adam daripada tadi ni, Adam. Silakan, Adam. Apakah, apakah kesan pengurusan minyak sawit Sepakai Hmm. Okay. Eh, mengurangkan pencemaran air. Okey, jawapannya ha. mengurangkan pencemaran air pengurusan dia. Pengurusan dia masuk teknologi hijau tadilah. Mm -hmm. Okey, yang pertama mengurangkan pencemaran air, yang kedua meningkatkan penggunaan bahan kimia. So kalau meningkatkan penggunaan bahan kimia ni mungkin dia akan mencemarkan alam lah. Itu salah so, ini, ini kita nampak salah. Ah, mm. yang ni kita tinggalkan dulu betul ke salah ke? Okey menggalakkan sistem perparitan tersumbat. Memang okay, salah. yang ini memang ada salah nampak Aa. terang salah eh. Menyebabkan kejadian tanah runtuh. Hmm. Okey, tanah runtuh ni maksudnya macam mana? Maksudnya dari segi pokok tu kita tebang apa semua hmm. boleh menyebabkan uh, tanah runtuh. runtuh lah. Bila kita tebang, kita nak tanam balik. Uh, okay, ha. sementara nak tanam balik tu menyebabkan dia tu. Ah uh, so kita pengurusan dia ni maka boleh mengurangkan pencemaran air Hai. sebab kita tak buang dia, kita guna balik. Baik okay, kita semua. So betul lah jawapan dia. Eh? Ya ataupun untuk uh, okay. so, Adam Ha Yeay. Okey, rasa cukup lah, lah. Hmm. untuk empat soalan hmm. objektif dan sebelumnya kita pergi soalan subjektif Fizy. Baik, tengok silakan. Okey, yang ni. Ha iaitu keratan rentas buah sawit. Oh macam ni buah sawit juga. Ha ya betul Fizy. Hmm. Kalau di sini saya terangkan dulu. Baik. Di sini kalau kita tengok betul-betul ni buah kelapa sawit dengan kelapa dia hmm. lebih kurang je cuma kelapanya dia ada air. Mm -hmm. Yang ini dia tak ada air, dia ada. Yang ini kita panggil apa bahagiannya? Okey, dia ada tempurung di sini, kita tak buatlah label dia. Mm -hmm. Dan satu lagi label dalam ni. Okey, saya tak bagi jawapanlah nanti dia nak jawapannya x ataupun y. Ah, okey. Okay. So, di sini mm -hmm. secara detailnya kalau kita nak tanya lagi, mm -hmm. okey, tak ada masalah kita tengok dulu pada gambar. Okey, dia ada X dan juga Y Mesti dia nak tanya nama mm -hmm. Okey. Yang kedua Kadang-kadang Pertanyaannya Bahagian mana Yang menghasilkan Minyak sawit Yang uh, Dia ada dua mm -hmm. Yang banyak yes, Satu okay. lagi Bermutu tinggi oh. ah, Dia ada dua Bukannya Ayu. daripada buah ni Tak bermutu Maksudnya mm -hmm. Satu tu banyak Satu lagi bermutu tinggi Bermutu mm -hmm. rendah tu tak adalah Okey So kita ada dua ni Di mana Yang di luar pun boleh menghasilkan Minyak sawit mm -hmm. Yang putih ni pun Boleh menghasilkan minyak Ha, tetapi dari segi kategori dia rendah, tinggi, banyak ataupun sikit. Baik juga. Okey, so kita pergi bahagian A lah, easy. Mm -hmm. Namakan x dan y. x2 okay. di luar dan juga y tu di dalam. Ha, ah yeah, ya betul. Ha siapa nak jawab soalan yang kelima ni kawan-kawan? Angkat tangan. Okey. Silakan kawan-kawan. Ada ke? X nya apa, okay. y nya apa? Okey. Warid, orang pertama yang angkat tangan. Silakan Warid yang kacak um lagi best namakan Silakan. x dan y hmm. x ialah mesocarp hmm. y adalah okay. rong. o uh, mesocarp itu ya mesocarp okey bukan cup cup ah hmm. uh, ejaan dia tu dia kena betul-betullah okey iaitu mesocarp m e -S, s o k a r p hmm. okey yang ni uh, dia punya istilah yang terkini lah. Hmm. istilah lama dulu dia panggil apa kalau fizik tengok ni yang saya kaitkan dengan Uh, apa ni kelapa biasa. Uh -huh. Yang ni kita tengok ni adalah kita panggil sabut. Sabut. Ha, uh, pun uh -huh. boleh. Yang istilah lama. Kita okay. namakan dia sabut. Oh, istilah okay. baru dia mesokap tadi. Ah, ya? mesokap. Oh. Okey, yang kedua Y tadi dia bagi adalah isi Isirong Isi Ataupun istilah ada istilah yang lain yang buku kita tengok selain daripada buku sains tambahan ni, buku sains biasanya dia panggil endokap endocap ha, juga. Ah, ya? endo maksudnya cup ni betul lah. Depan ni endo e n d o. Mm -hmm. Okey, saya terangkan sikit walaupun tidak ada dalam uh, buku sains tambahan, mm -hmm. tetapi ada dalam buku sains lain dan ada di luar kita panggil di luar kota. Mm -hmm. Kita tahu juga. Okey, dalam dua ni kalau kita tengok sini, kalau saya tanyalah, mm -hmm. okey. Ah, uh, minyak bahagian mana yang akan terhasil lebih banyak? Okey. Saya rasa dekat mesokap je. Mesokap, ya betul mm -hmm. bahagian sabut. Di situlah minyaknya banyak dan yang keduanya yang putih ni juga uh -huh. uh, isi rong atau endocap juga menghasilkan minyak tapi uh -huh. minyak dia adalah dalam grade yang tinggi. Oh uh, lebih, lebih lebih bermutu cikgu ya yang. lebih bermutu tetapi dia tidak digunakan untuk memasaklah. Uh -huh. Dia digunakan untuk buat bahan-bahan lain. Contohnya dalam ni yang dia ada uh, kita panggil gliserin ha gliserin di mana nak menghasilkan barang-barang uh, lain contoh kosmetik takdilah uh -huh. lipstick gincu Haa, oh. genco dia guna yang warna putih ni. Itu ah. Ah, yang kadang-kadang kita tengok uh, lipstick tu pada bibir tu dia macam berminyak sedikit. Ah, okay. Disebabkan uh, apa, apa jadi? Ah, minyak lah, minyak isi rong. Glycerin? Haa, glycerin dia. Glycerin? Ya, yeah, kosmetik sebahagian tadi. Yang fiziknya tanya, yang saya hold dulu. Aha. Sebab Aha. saya nak terangkan berdasarkan gambar. Baik juga. Uh, Buat saya boleh terangkan tadi glycerin. Uh -huh. gitu, tapi kalau kita nampak gambar ni. Lebih Lagi cepat sahi. faham. Ha, lebih cepat faham dan juga lebih jelas. Orang mm -hmm. kata lebih jelas dan mudah kita nak faham ialah. Okay, kadang-kadang kita beli ni uh, produk tu kita tengok dia punya hasil dia akan ada lah. Dia punya uh, dia ni bahan-bahan yang digunakan. faham tak kawan-kawan? Okay. Kalau faham, faham. angguk sikit. <laughs> Okey, baik. Okey, seterusnya Semua kawan -kawan faham, Baik. Boleh kita sambung seterusnya. Okey, bahagian B mm -hmm. dan juga bahagian C lah. Okey siapa nak jawab bahagian B dulu? Ha siapa nak jawab? Hmm. Ha nyatakan dua ciri minyak kelapa sawit. Ha apa kata kita B minta ini. Siti Noh bayak ke? Ha bayar silakan ha, bayar. bayar. Dia dah gerak-gerak nak bagi jawapan ha. tu. Daripada tadi bayak diam je. Ha <laughs> apakah nyatakan dua ciri minyak kelapa sawit bayar. Silakan. Nyatakan dua ciri minyak kelapa sawit. Okay. Ha uh, harga yang lebih murah. Uh -huh. Tahan terhadap pemanasan dan peroksidaan Baik. Kaya dan kaya dengan vitamin E. Huh, dia jawab okay. tiga. Saja. Dia bagi tiga. Dia nak dua je sini. Tak ada masalah Fizy. Uh -huh. Kalau dia bagi tiga, dia bagi empat pun boleh. Sebab kita tengok yang pertama tadi ada lebih kurang. Kalau tak silap saya ada enam. Uh -huh. okay. so, dia bagi salah satu tadi. Yang pertama adalah harga yang lebih murah. Uh -huh. okay. Yang kedua tahan terhadap pemanasan dan pengoksidaan. Uh -huh. Dan yang ketiga kaya dengan vitamin, vitamin E. e. Okay. Agak-agak Fizy. Kalau saya kata dia hanya bagi jawapan tahan terhadap pemanasan saja kita tutup yang ni dan pengoksidan ni dia tak bagi kalau fizilah mm -hmm. sebagai cikgu nak bagi jawapan nak bagi markah ataupun tidak saya rasa pemanasan pun dan pengoksidan boleh cikgu boleh, boleh. terima pakai okey so boleh lah kalau tak ada dan pengoksidan pun dia boleh bagi markah mm -hmm. Masih lagi diterima jadi dua okay. markah untuk bayah cikgu ha ya ye itu dia okay. tepukan untuk bayah ketiga-tiganya betul dia bagi dapat dua. Maximum. Baik, cikgu. Okey, bahagian C, Fizi. Hmm, bahagian C, ha, ini ni siapa nak jawab ni? Jawab bahagian C. Mengapakah kualiti minyak kelapa sawit berkurangan? Hmm. Ha, mengapa? Mengapa? Ha, okey. Saya nak suruh Natasha. Mana Natasha? Natasha? Ha, silakan jawab. Mengapakah kualiti minyak kelapa sawit berkurangan? Dua markah di situ. Si. Silakan, Syah. Uh, Mengapakah kualiti minyak kelapa sawit berkurangan? Uh -huh. Jawapannya terdedah kepada suhu tinggi. Okey. Disimpan dalam tempoh yang sangat Ha, macam mana cikgu dengan okay. jawapan Tasha? Okey, jawapannya okey, kualiti dia berkurangan. Yang pertama terdedah kepada suhu tinggi. Ha, uh -huh. betul lah. Yang pertama dan yang kedua disimpan dalam tempoh yang sangat lama. Lama, betul. Jadi, biasanya tempoh yang lama ni uh, biasa fizik tengok tak apabila minyak sawit kita bila kita tinggal lama dia ada satu ketulan dekat ketulan atas pejal bahagian bawah. Uh -huh. atas minyak bahagian bawah tu ada pepejalnya. Uh -huh. Yang biasanya kalau tak silap saya mak saya pernah bagi tahu kita panggil minyak tidur. Minyak tidur cakap dia. Ha, dia panggil minyak tidur tak tahu lah apa istilah <laughs> orang lama tu. Minyak okay. tidur bermasuk pun dia punya ketulan pepejal dia tu. Ah ha, tu bila kita simpan dia terlalu lama maksudnya tak gunalah. Ah uh -huh. yang tu kalau kita pergi kalau orang kata macam kita tengok kalau lama sangat tak guna minyak tu dia akan ada dua. Uh, lapisan satu hmm. lapisan minyak atas, satu lagi lapisan minyak yang dah jadi pepejal. Ah okay. yang warna putih tu. Ah je. yang betul warna putih hmm. dan putih kekuningan lah. Hmm. Okay contoh yang dalam botol visi tu. Aha. bila kita tinggal lama yang warna kuning yang cerah tu visi. Yang, yang bawah cikgu. Ah yang tu yang terpakai tak ada masalah visi. Oh. Ah okay. yang yang tu yang baru. Aha. Ah bila tinggal lama sangat dia akan jadi dua lapisan. Tapi Aha. yang ni tak ada lapisan lah. Sebabnya saya bawa ambil semalam. Ini memang baru. Ah <laughs> saya bawa ambil semalam. Tak nampak lagi lah lapisan. Kalau nak kita kena tinggalkan lama. Okay, okay, seterus... Jadi betul jawapan Tasha, Tasha ni. Betul. Ya, 22. dua markah okay, untuk Tasha. Tasha. Okey, seterusnya kita pergi kepada Baik. soalan nombor enam. Okey, gambar ni sama dengan mm -hmm. atas meja fizik. Baik, Jago. Mm -hmm. Sama dari segi warna lah. Bukan sama dari segi botolnya, berbeza. Betul. Okey, dari segi uh, dua ni. Mm -hmm. Okey, Kalau kita tengok sini, dia dah uh, labelkan dua jenis minyak. Minyak sawit, minyak sawit dan minyak sawit ter. Terpakai. terpakai. So di sini uh, dari segi pemerhatian dulu kita tengok. Uh -huh. Pemerhatian apa yang kita nampak iaitu dari segi warna warna, uh, warna kita dah nampak. Cuma yang bahagian dalam kita tak lah secara detailnya tapi kita pengetahuan kita tu ada. Okay, uh -huh. mungkin soalan dia tanya apa yang membezakan kedua-dua ni ataupun apa yang menyebabkan minyak sawit terpakai kegunaan dia untuk buat benda apa kelebihannya. Kelebihannya ni so banyak persoalannya bila kita tengok yang pertama dulu hmm. yang tu dipanggil perangsang kepada minda kita lah. Pertanyaan tu biar kita sendiri yang buat pertanyaan dulu hmm. sebelum pertanyaan yang kita baca yang kemudian tu. Baik okay, jika. so seterusnya kita tengok pada soalan A lah dulu. Okey okay, ada yang nak jawab A? Ada ke nak dan jawab? Juga B. Satu markah ni silakan kawan-kawan angkat tangan. Kita nak suruh okey okay, okay, Najihah. Najiha. Silakan Najihah yang angkat tangan. Silakan Jihah. A. Nyatakan satu perbezaan antara minyak sawit dan minyak sawit terpakai hey. adalah minyak sawit terpakai mempunyai warna yang lebih gelap berbanding minyak sawit Okey, okay, so itu dari segi pemerhatian minyak sawit terpakai mempunyai warna yang lebih gelap berbanding minyak, minyak sawit Betul lah, betul mm -hmm. okay. uh, Di mana yang ini dia perlu buat perbandingan kedua-duanya, dia tak boleh buat satu saja Betul Okey minyak sawit yang lama dan juga minyak sawit yang baru je ya. Ah, betul Baik, betul. Ah, untuk soalan B ni kita rehat seketika kita bagi peluang kepada kawan-kawan di Google Meet fikir-fikir kan. Ah, okay. Kita kembali selepas ini untuk sukses SPM 2021. TV KPM Didik TV KPM Ya, Selamat menonton sukses SPM 2021 dan saya fizik host anda pada hari ini. Ditemani oleh uh, cikgu kita, cikgu Rosnizan daripada SMK Tengku Bariah. Kuala Terengganu guru cemerlang sains tambahan. Kita belajar tentang uh, sebatian karbon dalam kehidupan kita. Kalau tadi Najiah ada jawab uh, satu perbezaan antara minyak sawit dan juga minyak sawit terpakai. Dia cakap uh, minyak sawit terpakai mempunyai warna yang lebih gelap berbanding minyak sawit cikgu. Ha ya, okay. jom kita ke soalan ya. yang seterusnya cikgu. Jadi jawapan yang ni fizik dah bagi tadi kan. Minyak Baik. sawit terpakai pakai masa kita rehat tadi. Uh -huh. So kita pergi pada B lah fizik. Baik. Okey. Siapa nak jawab B? Siapa nak jawab B? Silakan kawan-kawan. Cuba. Siapa dia? Okey. Okay, Adam. Adam. Silakan Adam. Uh, kualiti minyak sawit akan berkurangan disebabkan beberapa faktor. Ka okay. satu faktor yang boleh mempengaruhi, kerosakan minyak sawit. Pengoksidaan berlaku disebabkan pemanasan minyak sawit pada suhu terlalu tinggi atau penggunaannya untuk menggoreng berulang kali. Ha, cikgu. Uh, Okey. Oh. Faktor penerangan. Dia terangkan. Di sini dia ada perkataan terangkan. Jadi, uh -huh. so dibagi dulu faktor tadi iaitu dibagi faktor pengoksidaan. Yang ni dia akan dapat satu markah. Uh sepatutnya. -huh. kalau dia bagi penerangan dia hanya dapat satulah. Uh -huh. Dan penerangannya berlaku disebabkan pemanasan minyak sawit pada suhu terlampau tinggi ataupun bagi penggunaannya untuk menggoreng berulang kali. Okey selain pada faktor ni ada satu lagi fatur, dua okay. lagi. So mm -hmm. satu lagi selain pada itu iaitu hidrolisis. Hidrolisis pun boleh kalau dia bagi faktor hidrolisis... di mana berlaku disebabkan kehadiran wap air semasa proses pemanasan minyak yes, sawi. Okey kita okay. pergi soalan seterusnya bahagian C. Mm -hmm. Okey saya baca dulu bahagian entalpik. Okey rajah 6.2 menunjukkan persamaan kimia untuk menghasilkan bahan Y. Okey bahan y di sinilah. Okey dan dia menggunakan mangkin X. So yakni kalau dia tanya apa prosesnya? Uh -huh. Proses tadi kita dah tahu iaitu proses trans esterifikasi. Kalau dia tanya proses sebab di sini tidak tanya proses, uh -huh. maka dia tanya contoh dia. Okey siapa nak jawab? C1. Ha siapa nak jawab ni? Silakan. Okay. Ya, kawan-kawan. Ha. Apa jawab C1? Okay, semua macam buat tak tahu, cikgu. <laughs> dia nak okay. suruh Abang Fizi dia sebut nama. Saya dia. akan pilih. ya. Ha. Silakan, Warid. Cik. Warid. Okey, Warid. Okay. Bahagian C. Bahagian C, silakan. Sudah mencari jawapan dalam buku teks. Okay. Silakan, Warid. Wajahnya seakan-akan okay, gusar okay, di situ. Jumpa makin X dan juga bahan Y, Warid. Silakan, Warid. Ataupun rakan lain nak membantu, Warid. Okey. Ataupun Joshua boleh bantu? Okey, ada jawapan dia. Ada jawapan Farid? Um, nyatakan... saya cuba. Okey, Joshua nak bantu. Okey, Joshua. Okey, Joshua, silakan Joshua. Menyatakan um, satu contoh makin X dan hmm. bahan Y. Makin X, kalium hidroksida dan bahan Y, biodiesel. Okey. Hmm. Makin X, dia ada dua tadi. Makin Ego. Ada. Tadi iaitu kalium hidroksida ataupun KOH uh -huh. ataupun natrium hidroksida NaOH OH. dan bahan Y adalah biodiesel. Bio Yang ni hmm. kalau dia bagi nama pun boleh, Baik. kalau dia bagi simbol ni pun boleh. Sebabnya kena tengok tugasan dia nyatakan. Mhm. Uh -huh. okay, dia boleh bagi salah satu. Tapi kalau nama kan maka dia kena bagi namalah. Okey, seterusnya bahagian Baik. dua hmm. Yes, okay, siapa nak jawab bahagian dua? Okey, berikan satu keperluan memproses semula minyak sawit terpakai. Satu markah dekat situ. Hmm. Ah, ha, soalan senang je ni. Siapa okay, nak siapa jawab? Nak Angkat jawab. tangan. Natasha okay. boleh cuba, Natasha. Natasha, silakan Natasha. Okey, soalan dua. Berikan Aha, satu okay. keperluan memproses semula minyak sawit terpakai. Harga lebih murah. Okay. Harga lebih murah je. Betul kan cikgu? Ah dia harga dia lebih murah. Murah. Itu. Sebabnya semula minyak sawit terpakai kita dapat daripada kejirananlah. Mm -hmm. Okey jiran ke ataupun tempat pengumpulan dia. Mm -hmm. Okey so dia lebih murah berbanding dengan minyak yang baru. sawit yang baru gitu. Okey boleh pergi soalan seterusnya. Okey seterusnya... okay, soalan. Okey yang ni soalan ni soalan kita panggil kemahiran berfikir. Aras tinggi. Aras tinggi. Kita panggil kebat kebat soalan D. Okey. Okay ada yang nak cuba. Yang so, ni saya nah, nak uh, suruh hmm. Bayah cuba. Okay, ha, ah, Bayah. Silakan Bayah. Bayah. Bayah tadi bila tadi diam je. Ha, <laughs> ah, silakan Bayah. Malu sikit Bayah. Jangan malu dah. Okey, silakan Bayah. Okey, bagi Andi dah. Yusuf merupakan Mhm. Yusuf merupakan seorang, mm -hmm. seorang penjual ayam goreng dan menggunakan okay. 10 kg minyak sawit setiap hari. Hmm. Minyak okay. sawit terpakai tersebut dibuang ke dalam longkang di belakang rumahnya setiap minggu. Ish, ish, ish. Pada pendapat anda okay. wajarkah tindakan yang dilakukan oleh beliau? Uh, jawapannya tidak wajar uh, kerana okay. sistem perparitan tersumbat atau uh, menyebabkan pencemaran air. Hmm. Okay. Ah, bagaimana cikgu dengan ah, jawapan so daripada dia tengok daripada dia tengok ayatnya di sini hmm. iaitu dibuang ke dalam longkang. Longkang. So, soalan dia, pada pendapat anda wajarkah? Kalau kita dapat bagi jawapan wajar, uh -huh. maka kita menyokonglah tindakan Encik Yusof. Tapi uh -huh. jawapan yang kawan kita bagi tadi adalah tidak, tidak wajar. wajar. Cikgu. Dan alasannya kenapa? Satunya, uh -huh. dia uh, tengok pada tadi lah, dibuang ke mana? ke dalam uh -huh. lokal, maka boleh menyebabkan sistem peparitan tersumbat. Dan akibat daripada ni lah, sistem peparitan tersumbat tu boleh menyebabkan pencemaran. ...air ataupun hidupan akuatik ni apabila pengaliran dia uh -huh. ke sungai. Cikgu okay? kalau kita jawab Betul. dalam poin ataupun dalam ayat yang penuh macam mana cikgu? Kalau jawab poin ni yang ni saya bagi poin ni senang nak nampak hmm. dia punya tu. Kalau jawab satu ayat penuh tak ada masalah. Oh ayat nah, yang lengkap maka nanti uh, cikgu sajalah akan cari jawapannya satu-satu hmm. mana yang sesuai. Seelok-eloknya cikgu? Uh, dia boleh buat yang ni paling mudah yang ni sebab hmm. yang ni uh, maksudnya kita nak memudahkan kerja Orang yang memeriksa. Lah. Baik juga. Sebab dia tak ada betul-betul uh, kena buat dalam bentuk. Karangan tak ada. Mm -hmm. okay, kalau dia buat pun tak ada masalah. Dua-dua mm -hmm. ha, kita terima. Baik. Okey. Faham kau apa, apa nak tanya, Fizy? Fizy nak jika. tanya apa-apa? Tak ada? Okey, okay, boleh kita, kita pergi teruskan. Silakan, Jiko. Okey, sikit lagi. Kita pergi pada soalan nombor tujuh. Tujuh. Okey, Raja tujuh melakukan sabun yang terhasil daripada minyak sawit mm -hmm. terpakai. So kita refer kepada Raja tujuh. Okey, soalan A. Ada nak bagi jawapan? Ah, ha, hmm. ini, Yang ini ada ke? Yang ni tidak ada garis, yang ni adalah soalan esei. Okey. Ha, sebab ha, tidak ada garisnya. Boleh Warid? Okay, siapa boleh, nak Boleh, jawab? Uh, ah. tujuh menunjukkan sabun yang terhasil daripada mm -hmm. minyak sawit terpakai. Ha. Anda okay. mendapati sabun yang dihasilkan terlalu berakali. Apakah okay. yang perlu dilakukan untuk mengelakkannya? Mm -hmm. uh, jawapan Sabun berkenaan perlu dibiarkan selama 4 hingga 6 minggu okay. untuk memastikan nilai pH menurun daripada pH 6 ke 7 yang selamat digunakan. Ha, cikgu bagaimana ah, dengan okay. jawapan daripada waris cikgu? So, bila kita dah uh, hasilkan ini, kita bukannya terus guna. Mm -hmm. Sebabnya dia terlalu berat kali. kali. Maka betul lah kita biarkan dulu 4 hingga 6 minggu. Kalau dia buat jawapan dibiarkan selama 4 minggu pun okey saja, mm -hmm. tak ada masalah. Okay, yang ini saya bagi dia punya itulah lah uh, range dia uh -huh. memastikan nilai pH menurun ah ha, yang tu yang penting okey kepada pH 6 hingga 7 yang selamat digunakan, digunakan. yang ni pH ni lebih kurang pH yang ke arah neutral lah uh -huh. okey seterusnya Baik. kita pergi kepada soalan B lah okey ah ha, soalan B soalan ni tinggi sikitlah dia punya tu dia siapa nak bantu bagi jawapan okey ada ke Najihah hmm. ke Najihah silakan Najihah Ya, boleh soalan B. Silakan Najihah. soalan B. Anda bercadang untuk memasarkan sabun ke pasaran luar. Hmm. Okay. Bagaimana boleh menjadikan sabun yang dihasilkan mempunyai nilai ekonomi yang lebih tinggi? Caranya adalah minyak sa minyak masak terpakai yang dikumpulkan daripada rumah sendiri, jiran atau restoran berdekatan dapat digunakan untuk menghasilkan sabun. Hmm. Selain itu minyak tersebut mempunyai nilai pasaran yang lebih rendah. Minyak terpakai boleh digunakan untuk menghasilkan sabun pada right. kos yang rendah dalam pelbagai bentuk dan bau wangi. Ha, ah, itu dia. Okay. Ya ni hmm. dia tengok sini mempunyai nilai ekonomi yang lebih tinggi bermaksud uh -huh. uh, kos awal rendah tetapi hasilnya kita dapat tinggi bila kita beza tu maka kita dapat keuntungan lebihlah lah. Uh -huh. berbanding kalau kita guna minyak sawit biasa sebabnya kos dia tinggi. Uh, so bagaimana kita nak dapatkan tu yang pertamanya tadi betul lah dia beritahu Kumpul dari rumah sendiri, jiran ataupun restoran berdekatan, berdekatan daripada buang bazir so, kita uh -huh. kumpulkan dan minyak tu mempunyai nilai pasaran lebih rendah. Okey, sebab kadang-kadang orang tak tahu nak guna apa semua so kita ambil kita kita semula uh -huh. maka dia boleh digunakan untuk menghasilkan sabun. sabun. Tetapi kita kena variasikan sabun berkenaan dari segi bentuk dan juga wangi bau. dia. Barulah uh, dia dapat kita pasarkannya lah. Okey. Seterusnya soalan C. Okey, ada yang nak bagi jawapan bagi bahagian ha, C. Soalan C. Hmm. Kita nak uh, suruh Joshua. Okey, Joshua silakan Joshua. Soalan C Joshua. Okey. Okey, C Joshua. Selain menghasilkan sabun, hmm. selain menghasilkan sabun, hmm. minyak sawit terpakai juga dapat menghasilkan biodiesel. Okey. Namakan proses yang terlibat. Ha. Transesterifikasi. Ah, cikgu. Okey, yang pertama trans esterifikasi yang saya sebut tadilah. Okey, yang kedua Joshua. Yang kedua? Boleh bagi jawapan terus? Terangkan proses, proses penghasilan biodiesel tersebut. Yang pertama, tuangkan etanol ke dalam bikar. Baik. Yang kedua, larutkan natrium hidroksida dalam etanol. Uh -huh. Yang ketiga, panaskan minyak masak terpakai dan tuangkan ke dalam campuran etanol dan natrium hidroksida. Uh -huh. Yang ketiga, goncangkan campuran. Dan yang kelima, biarkan seketika supaya hasil campuran iaitu biodiesel dan hmm. glycerol terpisah. Dan yang terakhir sekali, lapisan biodiesel terbentuk di, di lapisan atas manakala glycerol pada bahagian bawah. Ha, hmm. itu dia cikgu. Komplit dia bagi enam daripada buku teks, hmm. enam markah. Betul so, lah, yang pertama tuangkan etanol, larutkan natrium hidroksida, yang kedua panaskan, yang ketiga, yang keempat goncan, yang kelima biarkan seketika lah untuk dia Uh, berpisahlah biodiesel dan juga gliserol terpisah dan lapisan dia tu bahagian atas adalah biodiesel mm -hmm. dan bahagian bawah adalah gliserol gliserol tahniah kepada kawan-kawan okay. saya daripada sekolah menengah kebangsaan tengku bariah Kuala Terengganu Terengganu dan juga tahniah uh, kepada kawan-kawan saya dekat SMK Lutong Miri Sarawak. Tapi sebelum tu cikgu, yeah. berapa markah untuk Joshua tadi cikgu? 6 markah. Oh, 6 markah okay. kesemuanya. Okey, tahniah Joshua. Tahniah, tahniah. Cikgu, yes. mungkin ada kata-kata akhir kepada semua calon-calon SPM kita cikgu? Okey, kata-kata akhir. saya a uh, pastikan terbaca soalan betul dulu mm -hmm. dan kita ingat apa yang kita belajar dan supaya tidak uh, apa ini, jawapan yang kita bagi tu tidak melencong ke arah yang lainlah. Mm ha -hmm. yang penting. Ingat ya kawan-kawan, baca betul-betul soalan yang telah pun diberikan ya, agar kita dapat dapat uh, jawapan yang betul ya, dan betul. tidak merugikan markah kita. Baiklah, ya. jaga diri baik-baik. Terima kasih kepada cikgu uh, Rosnizan kita iaitu guru cemerlang sains tambahan dekat uh, SMK Tengku Bariah. Kuala Terengganu kerana sudi meluangkan masa bersama dengan kita di sukses SPM 2021. Jaga diri baik-baik, jaga SOP, jangan ke mana-mana, layan Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.